Menda, Menda, yan eh. Kuman na yun eh. Saan na? Krikri. Sarawak. Oh, kita nak balik kampung. RM240 nama enam beranak. Ini baru 60 kilo. Berapa kilo ya? Berapa? Pakai apa tu? Sejuk. Tengok dia pakai itu. Kita nak balik kam? Jom, lumba. Satu. Dah menang. Ha? Dah menang. Sekali. Tolak sekalinya dulu lah. Sebelah. Alika? Tak lah. Ni mana mana? Ada punya si berapa? Ada punya si berapa? Tengok tu berapa? Berapa? Good. Mau Farah? Mau Farah? Oh, cantiknya. Wah, ada rusa lah. Cantiknya. Decoration Christmas. So kita punya flight pukul 11. Sekarang baru pukul 8:30. Sekarang pukul 8:30, kita flight pukul 11. So macam biasalah budak-budak ni. Lapar. Kita ke sini lah di nampak ni. Singgit lah. If you don't do it, I'm just going to drive here. I didn't even taste it, bro. Woke up 2 Sundays. Bila dah ramai, duduk sini setengah jam nak pilih makan apa. Makin tambah, makin tambah. Dah, jom. Oh, panjangnya. Beginilah anak-anak. Okay, jom. Amanda, wait. Ben, no Alif bin, no. Macam ni lah kalau travel dengan anak-anak. Macam-macam perangai. Panjang tu. Ini saya merasmikan bahawa di sini apa benda semua dekat sini ada banyak ni. Let's go. Untung ni. Apa bang? Paling untung. Okay. Ayah sampai 2. Oh. Ni mesti ayam buy one free one. Tengok, apa ni makan burger tengok dah habis. Ni tinggal sikit lagi. Abah dah habis, umi pun lah. Nasi pun banyak makan. Oh, nak tahu tu tak pandang orang. Manda? Oh, sedap ni. Cheese. Oh, gitu je dia makan cheese. Eh, habis dah. Umi tak ter... Umi belum start ni. Ya Allah. Kalau siapa tak habis lagi, kita akan tolong dia habiskan. Okey, tak payah. Okey, kita makan dulu. Macam mana? What happened? Delay kan? Daripada pukul 8. Daripada pukul 8. Buka pukul 11. Sekarang dah 11:30. Ditukar sampai pukul 12. Mana tidur kat sini Amanda? Tidur kat sini je. Masih delay ni. Delay. Apa ni? MIS delay.
Argentina lawan Faan 2-0. World Cup ke-12 tak gerak lagi ni. Daripada flat pukul 8 sampai ke-12 ni. Tak tahu apa masalah ni. 8, 12, 11. Stress ni dah sedang nak. Overacting juga tak. Susah lah nak eh, pun tu lah dah. Umi, aku nak pakai aeroplane tu. Buat? Ada pakai aeroplane. Nak pakai aeroplane. Daripada pukul 8, pukul 11, pukul 12 pun dapat masuk. Ayuh. Lama dah. Pukul 1.30, tapi 40 sampai. Daripada pukul 8.20, flight. Delay sampai pukul 11. Delay 11.55. Sekarang aku dah pukul 12 ni. Mungkin dalam pukul 2 sampai rumah. Sampai putih ni. Tentai orang ni. Dapat semula dah tu. Rantok sudah rotok. Rantok mata. Dah lah Argentina menang 2-0. Eh, dah habis kah? Belum. Kapan bah? Sampai airport Kuching. Sekarang jam pukul 2. Apa ni? Tak 2:30. Tak 2:30. Kita kena pergi immigration dulu. Lalu immigration. Lalu immigration dulu. Anak-anak semua tak payah pakai permit pas sebab diorang semua ada K yang kena Umi lah. Umi kena pas lawatan sosial. Sebab kita berkawan sini kan. Okay, jom. Yang nak belagak sangat eh. Tak mentah ada ICK belagak semua-semua kau belagak eh. Eh, tak apa, nanti kita dapat masuk Kelantan pula. Dapat masuk Sarawak. Hai, hari yang memenatkan. Tahun ni balik banyak-banyak macam masalah. Kita last sekali flight. Tengok tak ada orang lah ke airport. Dua setengah. Go, take the trolley first. Welcome to Sarawak. Eh, cantiknya dia punya tu. Dah sampai. Dah sampai. Okey. Jadi saya sambung lagi. Thank you.
Sebab dia ambil daripada dekat. Boleh call, boleh.